kita cerai tak. Abol dah sepan cikele, itu free fire cile, ambil free fire cile. Kalau jono tak cile, asyik milen dah nudik. Desa mata darah mian, andolah detok detok, sete bagi dia. Iba, halo tu mereka tu. Ini apa cerita ni? Lagi ada cerita tu. Jute dah. Amuri kita terai tak? Punji, anda balai nara muna mana? Ada anda balai nara itu na. Oi bo, muri kita terai anda balai na anda na balai mudi dam balai na. Asal balai cutu mudi baru anda dar. Amar balai muda mudi terai ada. Dek. Ore bapa. Ore mama. Ore mama.